Tapi Cik Nah jangan lupa apa nasihat saya. Kalau si Khairil tu jadi menantu Cik Nah. Ha, itulah yang aku risau ni. Tapi tak apa. Kau sabar aja dulu. Lepas ni aku tahulah nak pisahkan Khairil dengan Nada. Lepas tu kau masuklah jarum. Macam mana? Alah, tak apa. Nanti aku fikirlah. Sekarang ni kau baliklah dulu. Awak marahkan saya. Buat jelah kerja tu, tak payah banyak cakap. Kalau saya ada buat salah dengan awak, saya minta maaf. Saya tak pandai nak pujuk. Oh, dulu awak pandai pujuk. Sekarang lepas jadi suami orang, tak ada tindak pujuk. Macam mana awak hadap perangai keluarga mertua awak? Sakit tak? Ke awak pendam sebab nak jaga perasaan Adah? Alah. Setakat cakap mulut-mulut macam tu, tak ada apa. Biasalah keluarga, kan? Kenapa pula Adah nak kena makan hati? Manalah tahu, kan? Kamu nampak Sidah tu keluar daripada kereta besar, siap ada bodyguard, kan? Kamu ada apa? Sihat dia? Macam tu lah, Mak. Tak ada makna. Macam tu lah. Kamu mesti malu, kan? Ha, nak cakap dengan dia tu macam nak tak nak je, kan?